Nama saya Su. Tahun lepas saya berniaga, saya kerja. Kerja aiskrim minggu-minggu. Tapi tu saya ambil komisen. Lepas tu saya berhenti, saya buat niaga kecil-kecilan lah. So tahun lepas you punya masa bulan Ramadan seminggu tu dapat berapa biasa? Anggaran seminggu saya dapat macam RM40. Untung bersih ya tu? Untung bersih lah, RM40. Ah, satu. Okay. Sekarang? Tapi alhamdulillah lah. Lepas kursus? Lepas kursus, saya banyak sangat peningkatan. Sebab saya niaga sate bulan Ramadan. Satu hari saya meniaga untung bersih, dah tolak modal, dah tolak pekerja. Saya dapatlah RM150. Apakah yang you gunakan daripada kursus yang telah membantu dalam peningkatan income ni? Saya nampak perubahan pada keyakinan diri. Keyakinan diri, okey. Lepas tu macam saya dah rasa dah tak berapa malu lagi lah nak bercakap. Bagus. Saya promote lah barang saya. Lepas tu macam lepas bazar Ramadan, saya akan tolong suami saya. Dia buka kedai kuih raya dekat Esso. Oh, dah dapat kontrak lah. Okay. Alhamdulillah lah. Macam satu hari macam hari cuti, macam semalam lah. Semalam dapat RM2,400. Satu hari. Okey, bagi tepukan boleh. Satu hari. Okey, bagus.